899 hijrah Aku masuk kurung ke-8 Lagi yang dia orang ingat Di masa Nusri ni hidup zaman Nabi je ya? Kan 8 hijrah Dah 8 bukan 8 hijrah kurun ke-8 hijrah Jadi maksudnya jarak yang terimak Masa dengan kita ni Lebih kurang 500 hijrah Buat kita sekarang 1400 hijrah ya. Nah, ha, jadi jawab di antara kita ni masing-masing lima atau tahu. Dan ajaib yang tuan-tuan perempuan yang dari mata Allah Ta'ala sekalian Kitab Akhidah Ali Sunnah Berjama'ah ni dia muncul sejak antara yang paling awal ni sekali ialah Daripada kurun kedua hijrah Antara kitab Akhidah yang paling awal yang kita boleh jumpa ya, yang ditulis oleh Al-Imam Abu Hanifah Rahimahullah Ta'ala Pengasas Mazhab Hanafi yang mana kita tersebut dikenali sebagai al al asbah Lalu dikembangkan oleh para ulama Daripada mazhab Maturidiyah Akan kita di Selangor ni mazhab rasmi Tidak kita ialah Syairah dan Maturidiyah Yang kita dok mengaji selama ni ni Semuanya dalam lingkungan Syairah terlebih dahulu Kita tak mengaji sangat Cara Maturidiyah Ha, manakala cara maturidiyah ni kebanyakannya mereka yang duduk di sekitar kalau sekarang ni Kazakhstan, Uzbekistan, Turki dan juga uh, apa tu Chechnya. Ha, jadi kawasan tu kebanyakannya ulama Maturidiyah. Pakistan kali ha, Pakistan dan juga India pun masih banyak yang bermazhab Maturidi di situ. Tidak. Dan mereka ni sanad mereka kita boleh trace sampai kepada Imam Abu Hanifah radhiyallahu anhu kerana di antara Imam Abu Hanifah dan pengasal mazhab akidah Maturidi ini iaitu Abu Mansur Al-Maturidi sekitar tiga atau empat orang sahaja. Lalu di antara Imam Abu Hanifah dan juga sahabat Nabi yang ini Abu Muhammad bin Mas'ud sekitar lima ke enam orang sahaja. Jadi mazhab Maturidi ini mazhab yang paling jelas punya dia punya sanat ya daripada pengasal mazhab kepada salah kepada sahabat Ha, cuma Asyairah dan Maturidiyah dia tak ada pecanggahan kepada usul. Meskipun pada asalnya dia dua mazhab yang berbeza. Namun pasca turun ke enam hijrah setelah Imam Fakhru bin Ar-Razi mazhab Asyairah dan mazhab Maturidiyah ni mula mas, mula selari, mula duduk sekali. Sehingga kita tak katalah seorang tu asyari melainkan dia Maturidi juga dan dia Maturidi melainkan dia asyari. Lalu ada orang kata, tak, tapi orang awam tak tahu pun mana Asyari, mana Maturidi. Yalah, sebab dia orang awam. orang <guluh> awam pun bukannya semua tahu. Kalau dia muamalat hari ada, hari ni dia muamalat pakai mazhab syafi'i ke mazhab hanafi. Kan? Sebab <guluh> orang awam pada perkara-perkara perincian, mereka tak ada pendirian mereka sendiri. Mereka ikut kepada siapa? Mufti mereka lah. Mereka ikut kepada mufti. Ataupun ustaz-ustaz yang berada di kita tempat ini. Jadi daripada kurun dua hijrah dah ada kita kita akidah dan kalau dalam mazhab Asy'ari kita akidah terawal yang kita ada ialah pada kurun ke-4 hijrah. Nah, ini sekitar 300 hijrah ke atas. Oleh Imam Abu Hasan Asy'ari dan murid-murid Imam Asy'ari sehinggalah zaman yang kita panggil zaman Imam Al-Ghazali rahimahullah. Jadi dia ada banyak kita akidah berira tu. Okay, zaman ni kita panggil zaman ulama mutaqaddimin. Ulama-ulama awal. Nah, di antara zaman Imam Asy'ari 300 Hijrah sampai zaman Imam Wazali itu sekitar 500 Hijrah. Jadi zaman ni dia ada cara pemisahan akidah dia yang tersendiri Lalu pasca Imam Wazali rahimahullah wa dia ada zaman yang kita panggil zaman mutaakhirin. Itu setelah mutaqaddimin yang mana zaman ini adalah zaman Imam Fakhruddin Ar-Razi rahimahullah. Ah, ha, Imam Ar-Razi, yang kenal dengan tafsir Ar-Razi. Pada zaman ini, penulisan kita akidah berubah, jadi lebih apa? Jadi lebih berunsurkan falsafah. Ha, kerana pada sekitar kurun 6 hijrah ni okay, dia pasca daripada era di mana ramai orang mempelajari ilmu falsafah dan falsafah kat sini macam saya pernah cerita Terutamanya sebahagian tu, tentang perempuan, perempuan yang ikuti Dawah Fafah itu kan Falsafah kat sini bukan merujuk kepada pemikir Macam zaman sekarang kita faham ni Macam anggap buat apa tu Tak Falsafah kat sini merujuk kepada pengikut Ibn Sina dan juga pengikut Al-Farabi Yang mana mereka ni Membawa idea daripada Yunani ha, Idea Falsafah Aristotle Dan juga Plotinus lalu dibawa masuk jadi akidah versi Islam. Nah, punca dia sebab banyaklah. Okey, kerana mereka mendapati bahawa itu idea yang betul dan seumpamanya. Jadi benda ni dia bercanggah dengan akidah Islam, akidah falsafah ni. Nah, sebab tu Ibn Sina tu meskipun kita berbangga dengan kehebatan beliau dalam bidang sains, tapi dalam akidah beliau bukan Islam jemaah. okay? Nah, bahkan Imam Ghazali sampai tahap nak mengkafirkan dia ha, kerana akidah di Fafafah ni ada unsur akidah-akidah yang menyalahi teras, teras agama Okey, misalnya mempercayai bahawa alam wujud sejak sedia kata jadi kebanyakan kitab-kitab pada zaman muka akhirin zaman Imam Razi ni kitab akidah tapi disusuli dengan perbahasan-perbahasan falsafah dibincang pembaca perbahasan berkenaan dengan apakah yang dimaksudkan dengan baharu apa yang dimaksudkan dengan qidah. tapi bincang secara detail lah bukan macam biasa kita mengajar dalam sebab tu dibincangkan apa maksud causality kesebaban ha, sebab musabab apa maksud dia dengan lebih panjang sehingga menyebabkan orang bila nak mengajar qidam tu orang tak boleh mengajar mereka kena mengajar dengan cara tak sabar. Sehinggalah datang pada kurun 9 Hijrah yang ini dia datang Imam As-Sanusi. Imam As-Sanusi membawa penulisan akidah dengan versi yang lebih segar dan lebih sesuai untuk dipelajari untuk orang awam. Ha, ah, beliaulah yang pertama sekali ataupun antara yang terawal membawa metode yang kita panggil sebagai kaedah akidah sifat 20. Jadi bila kita sebut mengaji akidah sifat 20 sifat 20 ni dia bukannya asal pengasas dia Imam Imam Asy'ari dulu ni. Tak. Imam Asy'ari tak sebut pun 20. Dia sebut beberapa sifat yang lain tu pun ada perincian. Jadi siapa dia yang susun jadi 20 tu susun cantik ni start daripada wujud di akhir dengan kaun wa mutakalliman. Yang susunnya ialah Imam As-Sanusi Rahimahullah. taala hasil daripada pembelajaran beliau dengan guru dengan guru beliau iaitu Al Imam Al-Hawari rahimahullah taala. Jadi lalu setelah zaman Imam Sanusi majoriti ulama akidah di sana jamaah bila nak nak bila nak menulis kitab akidah, bila nak mengajar akidah, mereka akan menulis kitab akidah dengan cara Imam Sanusi ataupun mengembangkan ataupun mensyarahkan. Ini bukannya di bumi Nusantara saja, di bumi Arab, di bumi Afrika, di bumi Maghrib, di bumi Mesir, bumi Iraq, macam tu. Sebab tu setelah kita-kita ni ada banyak kita-kita akidah lain, kalau kita akidah Arab ni yang masyur, akidah awal, eh, akidah awal. Yang mana ia ditulis dengan cara sifat dukuh juga. Begitu juga kita jawahar atau tawahid oleh Imam Burhanuddin Al-Lakhani pun ikut cara sifat dukuh juga. Begitu juga Al-Imam uh, Ahmad ad Ad-Dabbir Bila tulis kita Kharidah Bahiyah Pun jawab cepat lukuh Sebutlah mana-mana kita -mana Amtidah pun Kebanyakannya Akan lari dengan 20 Yang ini kita Amtidah pasca kurun 9 Sampai di bumi Melayu Kebanyakan boleh kata 90% kitab akidah tanah jauh yang kita yang kita ada sekarang ni Induknya adalah kita Imam sanusi. Contoh yang masyur kita apa? Akidatul Najin. Ha, kita akidatul Najin. Kita ni mengandungi kebanyakan daripada kita Imam As sanusi khususnya syarah akidah kubra dan juga syarah akidah sugra. Yang ni umur barah ni lah. Syarah umur Begitu juga kita ada kitab yang memang khas nak syarahkan Imam Sanusi punya kitab. Iaitu namanya Sirajul Huda. Kita ulama jawi juga Imam As Sumbawi Yang mana ia mengisyarahkan Matan Ummul Barah Kemudian kita ada kita Faridatul Farai Ali Syewan Ahmad Al-Fatani Rahimahullah Juga mengikut cara Imam As-Sanusi Jadi seolah-olah dikatakan Tidak ada seorang pun Yang mana mempelajari Akidah dengan cara Ahli Sunnah wa Jamaah Pada zaman sekarang Melainkan dia bergantung Di ayat dia ada terhutang budi terhadap Imam Al-Sanusi ha, nah, Rahimahullah tu menunjukkan bahawa kitab ni kita nak mengajar ni kitab yang penuh berkat dan Imam Al-Sanusi ni bukan sekadar seorang ulama' akidah beliau juga ulama' sufi beliau juga ulama' hadis. beliau ada syarah sahih muslim dan juga syarah sahih bukhari. Nah, okay. Jadi apa yang kita nak mengaji ni ialah kitab akidah ahli sunnah dan juga akidah ahli sunnah yang dipilih oleh seorang ahli hadis dan juga ahli sufi dan juga ahli Ahlil ahli bait Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, kerana Imam al Sanusi ni berketurunan al hassani ha, maksudnya dia keturunan dia sampai kepada Sayyidina Hasan bin Ali radhiyallahu anhu. Nah, jadi bila sebahagian kelompok terutamanya daripada kelompok Syiah mengklaim bahawa ahli bait ni dia ada akidah yang tersendiri. Nah, ahli bait yang orang yang keturunan Nabi ni ada akidah sendiri. Maka kita jawab tak tu dakwaan yang palsu. Akidah tak ada perbezaan di antara semua ahli Allah, di antara semua ahli sunnah. Akidah yang sahih hanya satu, perbezaan hanya pada perincian dan tak perincian sahaja Jadi orang orang tanya, bila kita mengaji sifat 20 ni, kita mengaji akidah Nabi ya. Oh, berani nak jawab kata ni akidah Nabi. Nah, kena berani jawab. Memang kita mengaji ni akidah Nabi maksud dah. Apa yang kita nak mengaji ni memang apa yang Nabi bawa. Nabi bawa. Cuma perbezaannya ialah mungkin beza sudut istilah, mungkin beza sudut penyusunan bah Itu sahaja. Okey. Ah. Macam kita mengaji fiqh mazhab Syafi'i lah. Dulu ada orang buat ayat. Buat apa nak ikut mazhab Imam Syafi'i? Saya nak beribadah ni saya nak ikut Nabi. Saya bukan nak ikut mazhab Syafi'i. Itu pun masalah juga. Sebab apa? Sebab dia tak faham apa maksud mazhab. Mazhab ni lah, abang, ialah apa? Ialah istihad ulama mustahid terhadap dalil-dalil daripada Al-Quran dan Sunnah. Jadi etika tadi bila kita ikut mazhab Syafi'i ialah kita ikut cara iman Syafi'i memahami apa yang Nabi buat. Jadi di antara kefahaman kita dengan kefahaman Imam Syafi'i mana yang lebih tepat hmm tak sempat tak ada jawab pun tak apalah mu'taurah dah Nah kita bahasa pun tak kuasai sangat. Ha? Contoh tu bila dia nak roq orang, dia nak kritik orang dia buka lah kitab Bukanya, oh kitab terjemahan Indonesia tak boleh baca kitab tak? itu pun ada hati ha, rasa rasa mampu nak lawan ulama ha, kita kena muhasabahlah lah jadi okay? kita baik, jadi kita apa yang saya nak baca tu kitab Iman Sanusi ni lah. saya nak baca ialah kitab Syarah Al-Asma' Al-Husna yang ini dia satu kitab yang mana Iman Sanusi tuliskan untuk mensyarahkan nama-nama Allah Ta'ala ok, macam pada daurah tempoh hari di Dewan, kan di Dewan Masjid ni uh, ada seorang jemaah bertanya, sesuai tak nak mengaji nama-nama Allah ni asmaul husna sebagai silibus dan seumpamanya kan maka saya jawab sesuai, tapi syaratnya dia dah mengaji akidah secara umum terlebih dahulu ataupun kita akidah lah sebab tu saya fikir bila kita dah selesai daurah kita akidah hari itu insyaAllah kita lanjut buat kepada mengaji nama-nama Allah Ta'ala pula supaya kita dapat menghayati nama-nama Allah Ta'ala jadi ada faedah ke menghayati nama-nama Allah Ta'ala ha, ok jadi kat sini saya nak nukis sikit kalam Imam Ghazali rahimahullah berkenaan dengan eh? hal ini اعلم أن من لم يكن له حظ من معاني أسماء الله تعالى إلا أن يسمع لفظا ويفهم في اللغة تفسيره ووضعه ويعتقد بالقلب وجود معناه لله تعالى فهو منحوس الحظ نازل الدرجة ليس يحصل به أن يتبجح بما ناله فإن سماع اللفظ la dapat illa salamata hatta bitama jadi kata Imam dapat rahimahullah sesiapa dia yang hanya sekadar dapat habuan daripada makna nama-nama Allah ni melainkan habuannya hanyalah tahu lapas ataupun faham dari sudut terjemahan ataupun hanya mengetahui makna tu ada dekat Allah tiga ni sahaja Maka kata Imam Azali dia ni nazir darajah. Darjah dia rendah sangat. Maksudnya apa tuan-tuan? Maksudnya kalau orang baca kat kita asma'illah husna. Nama-nama Allah tu. Matabat pertama. Kita hanya tahu nama aja. Oh tahu Muhaimi ni nama Allah. Oh tahu Al-Jabbar ni nama Allah. Makna apa dia? Oh saya tak tahu. Oh ni darjah yang pertama. Tahu nama saja. Darjah yang kedua. Saya tahu terjemahan dia. Saya tahu Ar-Rahman maksudnya Maha Pemurah. Ar-Rahim pun penyayang lah kita. Kata. Tapi makna dia yang lebih dalam, saya tak tahu, saya tahu terjemahan saja. Ini mataba yang kedua. Mataba yang ketiga pula, dia tahu makna dia sikit dan makna tersebut ada pada Allah Taala. Jadi bila sebut Ar-Rahman, dia tahu Ar-Rahman ni dia ada sifat rahmah. Ya, sifat rahmat Allah Ta'ala ni bukan macam makhluk Ada emosi dan seumpamanya Sifat rahmat Allah Ta'ala ni ha, Dia khas untuk orang mukmin dan seumpamanya Dan lain-lain Maksudnya dia hanya tahu sahaja Meskipun tiga darjat ni Kata Imam Ghazali ni darjat yang paling rendah Bayangkan kalau tiga ni yang paling rendah Bayangkan orang yang mana nama Allah Ta'ala pun dia tak tahu Dekat mana darjah dia ha, Jadi Kalau nama Allah pun tak tahu Kalau kadang kita sembah Allah Ta'ala Tu kena Check balik lah kita punya Iman kita kita rasa kita. kita cukup lah okay? Sebab apa kata Imam Razi Kalau sekadar tahu lapas Tahu nama tapi tak tahu makna Tahu lapas je, tahu nama je Oh Kata Imam Razali Bahaya aku dengar Haiwan-haiwan binatang-binatang pun Dia dengar nama-nama Allah Jadi apa bezanya Di antara kamu dengan binatang Kalau sekadar tahu nama Abah Taib Ma'udzal Kalau sekadar tahu terjemahan Oh, hmm. kamu jadi orang bahasa Arab Cukup dah Atau kamu jadi orang Arab pun boleh dah Tahu terjemahan nama Allah apa beza kamu dengan arak-arak badui yang duduk di hutan ataupun duduk di tengah padang pasir yang tak tahu agama apa beza kalau tahu terjemahan sahaja ya ha, ada pun kalau sekadar tahu makna secara umum oh ini orang awam dan kanak-kanak pun tahu Nah, ya, tahu Allah maha penyayang Allah sayang sebab tu sia-siakan. Sebab itulah Allah di akhirat itu Allah akan jaga orang-orang Islam sebab dia ada sifat rahim dia. Kalau sekadar makna umum macam ni, kata Imam Ghazali Fobi, budak-budak pun tahu. Jadi sepatutnya apa yang kita kena ada? Kata Imam Ghazali, rahimahullah, kesemuanya ini dianggap kekurangan lagi. Tiga level tadi dianggap kurang. Tapi dia baik. Bukannya tak baik, maksudnya bukan kata Imam Azali Kalau kita tahu nama Allah walaupun secara umum tadi Bukannya buruk, tak Cuma matabat dia kan Mendah. Kata Imam Azali Hasanatul abra sayyatul muttaqin. Apa maksudnya? Perkara-perkara Yang dianggap baik oleh orang awam Ada kalanya dia perkara yang buruk di, di sisi orang-orang yang Muqarrabin Kelompok yang dekat dengan Allah Contoh dia apa? Contoh dia Untuk orang-orang yang baru nak Mula melazimi zikir ya Contohlah Dia lepas dia semayang Dia hanya istirahat 10 kali Baik dah benda ni Baik kan? Lepas solat istirahat 10 kali Baik Tapi untuk orang yang mana dekat dengan Allah Ta'ala Betul-betul dekat ni nisbah kepada dia 10 tu sikit so sepatutnya aku ni yang lagi banyak dosa daripada dia aku kena seratus. tu yang kita panggil hasanatul abrar sayiatul mutaqi macam pagi je lagi solat duha setengah orang duha dia dua rakaat setengah orang dia anggap dua tu sikit lah untuk saya. patutnya saya ni kena 12 belas. sebab saya ni banyak ni anak Allah lagi saya kena lagi buku ialah ya baik jadi untuk orang-orang muqarrabi ni dia ada tiga martabat nak mengetahui nama-nama Allah. Okay. Martabat yang pertama ialah apa? Ma'rifatu hazil ma'ani ala sabidil mukashafati wal musyahadah. Hatta tattadiha lahum haqqa'iquha bil burhan alladhi la yajuzuk bihil khata'u. Wa yang kashifa lahum utisafullahi ta'ala biha inkishafan yajri til wuduhi wal bayan majral yaqin al-hasil lil insan bi al-batinah mendapat mak okey maqam yang pertama ialah mengetahui mendapat makna makna, -makna Allah ni dengan cara muka dan musyahadah muka ni dia datang pada perkataan kasyful kasyah apa maksud kasyah eh? kasyful ni maksudnya ialah Allah Taala menzahirkan perkara yang mana sembunyi dijelaskan itu maksudkan kasyaf awak harap kadang-kadang disebut perkataan kasyful niqab apa maksud kasyful niqab ni ini menyingkap niqab tu daripada tertutup jadi terbu, terbuka jadi muka syafah yang dimaksudkan dalam bentuk ilmu ni adalah satu ilmu yang mana Allah Ta'ala apabila dia beri kat seorang hamba benda yang kabur jadi terang Jadi benda ni, dia tak mudah nak dapat. Nak dapat ilmu secara muka syafah ni, sehingga dia disifatkan sebagai musyahadah juga. Mushahadah ni maksudnya nampak. Ini berdasarkan hadis Nabi SAW bila Sayyidina Jibril tanya kepada baginda SAW, Akhbir "Akhbirni Ail Ihsan. Cerita dekat aku tentang Ihsan. Apa maksud Ihsan? An ta'budallaha Allah ta'ala, seandainya kamu Fa'innahu nampak Ya'ani kamu sembah Allah -olah -olah kamu, lihat. kamu tak nampak dia, kamu tak nampak dia, seandainya kamu tak nampak dia, seandainya kamu tak nampak dia, seandainya kamu tak nampak Tapi yakinlah kamu tak nampak nampak dia, melihat nampak Hadis ni menunjukkan seorang hamba dia boleh capai satu martabat yang mana martabat tersebut dia seolah-olah nampak Allah Taala. Nampak Allah Taala di bumi ni bukanlah nampak tengok zat Allah Taala kerana ia merupakan perkara yang mustahil untuk berlaku di dunia. Di akhirat dia boleh nampaklah Allah Taala ni. Okay. Namun di dunia secara syara'inya tak boleh berlaku. Ini yang ulama tafsirkan firman Allah Taala la nah, tudrikul absar wa huwa yudrikul absar begitu juga kita dah hurai kan benda ni dalam daurah hari tu di mana kalau Nabi Musa pun minta nak tengok Allah kat bumi Allah tak bagi takkanlah kita boleh tengok seolah macam kita ni lagi hebat daripada Nabi Musa lagi ha, ok adapun daripada sudut akalnya boleh Allah Ta'ala boleh je cipta kita untuk melihat dia sekarang tapi secara dalil Quran dan sunnahnya di dunia kita tak boleh tengok Okay. Bahkan Imam Nawawi rahimahullah menentikan ijma' dalam masalah. Lalu, apa yang dimaksudkan dengan seorang hamba ni? Dia musyahid. Dia melihat Allah Ta'ala. Maksudnya ialah, bila dia tengok alam, dia tengok makhluk ni, dia hanya pandang kepada pencipta dia. Ialah siapa dia? Allah. Allah. Sebab tu disebut kan seolah-olah bila seorang hamba mendapat makam ni bila dia tengok apa-apa aja yang berlaku dalam alam ni ini adalah manifestasi daripada sifat Allah. Tak lebih daripada tu. Dia tak tengok bahawa bila saya bermuamalah dengan kawan saya saya bermuamalah dengan dia seperti-perti. Saya kena ingat kawan saya ni Allah yang utuskan dekat dia untuk datang bersama-sama main majlis ilmu kat sini. Ini daripada sifat rahmah Allah Ta'ala. Ini daripada sifat karim Allah Ta'ala. Ini daripada sifat kasih sayang yang Allah Ta'ala beri. Bila saya tengok kat situ, itu step pertama saya untuk memahami sifat sifat Allah Ta'ala. Okay? Habang yang kedua ialah Isti'azamuhu ma yang kashifu lahu min sifatil jalal ala wajihi yan ba'itu minal isti'azami syawukuhu ila tufafi bima yumkinuhu min tilkafa okey bahagia yang kedua pula ialah bahagian kedua nak mendapat nama-nama Allah taala punya sifat dan fadilat ialah ada keinginan nak menghiasi diri dia dengan sifat-sifat Allah taala oh, apa maksudnya dia ialah sebahagian nama-nama dan sifat-sifat Allah taala ni sebahagiannya Maknanya tu Boleh kenal dekat hamba juga Secara mudah diuskan. Contohnya apa Allah Ta'ala ada sifat karim kan ya? Allah Ta'ala ada sifat Pemurah Kita boleh tak berlaku pemurah Boleh Macam kelihatan lagi tuan-tuan scan QR code Untuk masjid ni Itu antara bentuk karim Tapi versi apa Makhluk Meskipun kita takkan sampai kepada hakikat Karim, sifat Allah Ta'ala Namun kita dapat cebisan daripada Manifestasi sifat Karim Allah Ta'ala tersebut Begitu juga Allah Ta'ala ada sifat apa? Ada sifat Latif nah, Dia ambil tahu benda-benda yang halus Allah Ta'ala ni Alim eh, Maha mengatahu Jadi seorang yang alim di kalangan manusia dalam kalangan kita ni yang mempelajari ilmu dia dapat sedikit sebesar sifat alim Allah Ta'ala ha, namun hakikatnya sama tak? Lah. tak sama lah cuma cara makhluk alim cara makhluk okay. jadi seorang hamba ni dia berusaha untuk dapat satu usaha untuk mendapat bersifat dengan apa yang boleh dengan sifat, sifat Allah pemurah dan lain-lain okay. Yang kata Imam Ghazali Mereka yang tidak ingin benar. Siapa yang tak nak ingin bersifat dengan Asma Allah Husna yang mana dia boleh bersifat dengannya Sama ada dua sebab ni kata Imam Ghazali Ima di dha'fil ma'rifati wal yaqin Wa imma li kawnil qalbi mubtali'an bi syawqin akhar mustaghriqan Sama ada disebabkan iman dia lemah pengetahuan dia sikit tentang Allah Taala sebab tu dia tak kisah pun dengan nama-nama Allah ni ataupun disebabkan hati dia dipenuhi dengan benda lain misalnya bila Imam Ghazali bagi contoh bila seorang murid berada di depan guru dia dan dia menyanjungi guru dia dia mesti nak ikut guru dia kan dalam pepatah Melayu tak ada apa a uh, bagaimana acuan begitulah kuihnya kan ataupun sebuah macam tu lah sebab tu kalau guru yang bermasalah ni kita kata apa? bagai ketang mengajak anaknya berjalan jika guru kencing berlari kencing berdiri murid kencing berlari dan lain-lain kan menunjukkan bahawa murid ni memang nak tiru guru dia akan tiru guru dia tapi kata Imam tadi kalau lah dalam hati murid tu misalnya ada benda lain selain guru dia, misalnya ketika tu dia penat, lapar, maka ketika tu kata Imam Ghazali, automatic dia tak ingat dah pasal guru dia. Jadi macam tu jugalah. Bila seorang hamba ada dalam hati dia selain Allah Taala, dia tak kisah pun dengan nama-nama Allah, tak kisah. Jadi sebagai penutup, ha insya-Allah aa uh, apa yang perlu kita buat ialah kita cuba mempelajari nama-nama Allah, mempelajari akidah yang sahih. Lalu kita cuba beramal dengan sedaya yang mungkin. Okey, jadi insya-Allah pada minggu hadap minggu depan pada pada pertemuan yang akan datang kita direstikan kita akan mula bacakan kitab Mansanusi yang mensyarahkan Ismailahil Husna. Ah, ha, Dari, hari ini kita bagi mukadimah umum terlebih dahulu tentang faedah mempelajari asmaillahil musamma. Okey. Ya qulu qul hadza wa astaghfirullah li wa lakum. warahmatullahi taala wabarakatuh.